Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahsyah menzahirkan ucapan selamat Hari Ibu kepada semua wanita yang bergelar Ibu di Malaysia. Turut menitipkan ucapan sama Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Ucapan Seri Paduka berdua dizahirkan menerusi sebuah poster Selamat Hari Ibu yang dimuat naik di Facebook Istana Negara pagi tadi. Hari Ibu disambut di seluruh dunia pada Ahad kedua bulan Mei setiap tahun.